guys, welcome to my YouTube channel. So, dah lama saya tak buat video. Hari ini kita nak buat apa? Kita nak buat mukbang. Yay! So, hari ini kita tak tahu kita ada apa. Kita ada ni. Kita ada ini. Guys, ini dia guys. Kita ada Ropis Rangup. Kau pernah makan? Tahu ke tak? I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.
saya tak kata kita mana-mana, tapi kepala sakit. Susah guys. Last ni lah. Tapi sedap tak guys? Cuma saya tak makan manis kan? Nak tahu korang makan manis? Korang komen juga. Kalau korang nak makan lupis, korang boleh DM IG ini. Lupis ramai kat platform call. Nombor di phone number. Thank you. Alright, itu je review kita untuk hari ini. Kita review Lupis ramai. Okay guys, thank you watching guys. Jangan lupa subscribe, like. Take care, stay safe, and see you soon. Bye-bye.